ambil kereta. Hello guys, good morning. And today you are back with me for another vlog for 2020. If you can see now, this is my car Peugeot 408, and today we are taking delivery my new car. Okay guys, so what is the brand of my new car? Let's see. You might asking me why I bought a new car. So the answer is, time for upgrade. Selamat pagi, selamat petang, selamat malam kepada semua rakan setia channel Warizwan. Pada hari ini, kita ada satu tujuan dan kita datang ke sini, nampak ke tempat jualan kereta besar di Sungai Besi. Okey, sekarang ni kita berada di lot gate nombor 2. Lot berapa kita tak tahu. Tujuan kita datang sini adalah untuk kita nak ambil kereta sebenarnya. Kita tengok kereta apa. Tapi kereta dekat sini semua cantik-cantik lah. BMW, kita ada Audi A8L dekat situ, Lexus dan Mercedes, banyak lah. Ni BMW 7 Series 6 silinder. Macam ni BMW Twin Power Turbo 4 silinder. Macam ni Audi 4 silinder. Mungkin yang ni model A4 kalau tak salah saya. A4 4 pintu. V6 Mercedes. Banyak ada Range Rover di situ. Pergi 3 series. Ini mungkin mereka nak buat perubahan lah pada lampu. Kita pernah upgrade lampu. Tak pun diorang nak tukar baharu. Pidget Sport Car 2 pintu RCZ. Pidget RCZ. Upang rendah. Sangat rendah kalau kita tengok dengan badan pun. Dan apa special RCZ ni, dia punya bahagian kepala dia tu ada lengkung. Wow. Macam biasa E350E Mercedes Benz. Model baru ah. Model hybrid. Wagon. Macam biasa enjin TSI Mercedes Benz. Yang ni Mercedes A250, model pendek, model hatchback. Dan yang ni macam biasalah BMW Z4. BMW Z4 6 silinder. Porsche dan BMW 5 series dekat situ. 4 silinder twin power turbo ni model baru ni. Nak tahu model baru, F10 model baru macam mana, kita tengok di bahagian lampu depan pun kita dah tahu dah. Okey, bahagian lampu depan kalau ada lips yang di bawah tu lah. Okay, kalau dah yang macam tu ialah model baru. Kalau model lama dia tak macam tu. Lagi Mercedes Benz BMW 3 series. Yang ni adalah macam saya cakapkan tadi. Ini F10 model lama. Lampu dia macam ni. 5 series F10 eh. Dan Porsche bosku. Porsche. Porsche siap boleh buka bumbung lagi ya. Sebenarnya dekat sini kita boleh dapat banyak pilihan. Nampak Porsche Macan dan 520i dari situ. Nampak Porsche Panamera. Porsche Panamera dekat sini. Okey, dalam kamera nampak tak lebar tau. Bila depan-depan boleh nampak kelebaran dia tu. Sangat lebar. Walaupun kereta sport tapi lebar. Nampak? Enjin yang dah ada elektronik e-drive. Okey, kena charge. Bahagian charge dia kita tengok di bahagian tepi ni lah. Okey, di situ kita kena charge. Banyak kereta sebenarnya. Ini baru lot number 1 eh. Ini baru satu lot. Sebenarnya kawasan ni sangat luas. Okey, sampai ke sana. Dan dia sangat lebar lah. Kalau tuan-tuan boleh tengok kat sana, banyak sangat lot. Dan di bahagian sana bukan kereta yang biasa saja, ada juga kereta-kereta sport macam di sini juga. Okey, kereta-kereta yang branded, kereta-kereta yang datang daripada kereta-kereta yang datang daripada Europe lah. Kereta Europe, Mercedes, Mini Cooper, BMW, semuanya datang daripada Europe.
dan Range Rover, Land Rover di sini. Yang ni harga dia kita tengok di situ, BPY 6636, Land Rover Vogue 159800. Dan macam biasa dekat sini kita ada Estima. Estima ni semua kereta-kereta family, Velfire. Okey. Oh, nampak. Ada Jeep dekat sini, ada Jeep. Okey, kalau nak test drive, kalau kita datang sini nak test drive mana-mana kereta pun, nampak tak ada palang tour dekat situ? Dekat selepas palang tour tu ada satu jalan lurus di mana mereka boleh test car di situ. Okey, kalau tuan-tuan dan puan boleh lihatlah. Tapi dia dah siap macam tempat kita nak pergi test memandu. Kita nak pergi ambil lesen memandu. Dia ada bonggol, dia ada corner, kita nak test speed, ada jalan yang lurus. Jadi tuan-tuan dan puan boleh test perupayaan enjin di jalan tu. Siapa yang tahu kawasan kereta di Sungai Besi ni, mereka tahu. Macam ini lot B1 baru saya nampak lah. B1, B3, B8, B10 sangat sangat besar tempat ni. Kalau kereta-kereta sport di bahagian B3 atau B1. Sebab hari tu kita dah tengok Ford Mustang dekat lot B3, Ford Mustang 5.0. RM300,000 lebih. Kita tengok di situ Range Rover, Discovery, Land Rover Discovery dan Volkswagen Tiguan. Yang ni mungkin BMW X6. Okay, X6 kalau tak salah saya, 6 silinder. Macam yang ni Volkswagen. Okay, bosku. Ya, twin power turbo. Okay, model ni adalah model coupe di mana dua pintu sahaja. Okay, iaitu 4 seri ya, 420i. Coupe. 4 seri. Tengok bahagian dalam. Purata bahagian dalam dia tu lebih kurang macam BMW 3 seri je lah. Sport. Pilot Sport 4 Michelin. Tayar pun pakai Pilot Sport 4. Owner lama ni banyak duit. Sebelum dia jual kereta dia, dia bagi tayar bagus ni untuk owner baru. Nampak 4 seri 4 silinder twin power turbo BMW. Bahagian dalam ni kita banyak lagi nampak, ada Mercedes, Volkswagen, BMW 3 seri lama ni. Boleh nampak yang ni E90 punya model. E90, BMW E60 5 seri, yang ni E90 3 seri. Ni mungkin tahun 2009. Okay. BMW 7 seri 730Li. Yang tu sama jugalah, 730Li. Dan model diesel BMW model diesel 3 seri 320D. Sekali tengok RCZ ni macam Audi TT lah. Dia kembar macam Audi TT, lebih kurang lah sebab dia dua pintu yang lebih kurang macam ni. Tapi bentuk dia tu, bentuk daripada Pidget ni, dia lebih sporty kalau kita tengok. Sebab ini ialah body standard lah, bukan body modified punya ni. Standard dengan sporim pun standard. Dan apa yang bagus dia, standard sporim 19 inch 19 inci. Owner nama pakai Continental untuk tayar. Dia sangat-sangat rendah. Tuan-tuan dan puan, ini Audi A5 lah, 2.0 double door coupe. Yang ni model 2000, kita tengok bahagian depan. Yang ni mungkin 2009 punya model. Audi A5 coupe. Tapi jujur saya cakap, yang Audi A5 coupe ni, okay, dia punya body dia tu sebenarnya besar lah, panjang walaupun coupe. Dan ini ialah BMW 3 seri tapi dah buat sikit lah exhaust stick di bawah tu. Mungkin full pipe ataupun just exhaust stick tu saya tak tahu. Dan macam biasa dekat sini, Mazda lah. Mungkin CX-5.
Mungkin Mazda CX-5, nanti kita tengok model dia. Ya, model CX-5. BMW 3 Series 3 biji dekat sini ya. 4 biji. 3 Series. Tapi yang paling kanan tadi tu adalah model yang paling baru lah. Dan ini ialah Audi. Mungkin ini model A5 sebenarnya, tapi A5 model yang 4 pintu. Mari kita tengok. Mungkin ini model, A5. Betul lah, A5 4 pintu. Exhaust dekat sini Amitrix. Exhaust Amitrix sebenarnya mahal eh. Okay, kalau tuan-tuan apa-apa nak tahu lah. Sebab Amitrix sekarang mereka dah keluarkan exhaust yang boleh on off. Dia punya valve tu, valve tronic, kita panggil sebagai valve tronic, di mana dia boleh buka dia punya bunyi exhaust tu. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kita dah tunjuk banyak video-video berkaitan tentang kereta mewah yang kita review tadi. And ada BMW, ada Mercedes, ada Audi, banyak. Tapi kereta apa yang kita ambil sebenarnya? Jawapannya ialah BMW. Okay, maaflah kalau gelap sedikit untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan. Ini ialah 2012 BMW 528i M Sport Edition. Okay, M Sport Edition. Nampak? Inilah kereta yang telah kita ambil tadi sebenarnya, BMW. Okay, tuan-tuan dan puan-puan. Walau bagaimanapun, disebabkan gelap, nanti kita akan update full review. Kita akan explain dalam video seterusnya. Walau bagaimanapun, kami ingin mengucapkan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan yang telah subscribe channel ni. Okay? Kita, family, keluarga bersama dalam channel YouTube Warizwan. Kepada sesiapa yang menonton video ni tetapi masih belum subscribe, kenapa tak tekan butang subscribe? Kerana ianya percuma sahaja. Tuan-tuan dan puan-puan bukan sekadar boleh dapat segala update review daripada kami tentang barangan motosikal, malah tentang automobil pula selepas ini daripada kami. Okey, iaitu kami akan review kereta, barang motosikal dan banyak lagi. Kita akan besarkan empire channel Warizwan. Walau bagaimanapun tuan-tuan dan puan-puan, kepada sesiapa yang berminat untuk beli barangan motosikal, tuan-tuan apa boleh contact kita ya. Sebelum tu, sebenarnya pembelian kereta ni adalah untuk konten YouTube kami. Jadi kami takkan tinggalkan kereta ini standard. Kita akan buat beberapa mod untuk kita buat racing spec untuk BMW ni. Kalau tuan-tuan dan puan-puan nak tahu apa yang kita nak mod, apa yang kita nak tambah, racing spec apa yang kita nak masukkan, okay? Exhaust, body kit, maybe wrap. Tuan-tuan dan puan-puan kena saksikan setiap video yang akan menyusul selepas ni berkaitan tentang BMW kita. Walau bagaimanapun, tuan-tuan dan puan-puan, stay tune dengan channel Warizwan. Kepada rakan setia channel Warizwan, berkaitan tentang sukan pemotoran, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, banyak lagi barangan baru yang kita akan review dalam channel kita. Okey, sebenarnya jika customer-customer kita yang sebelum ni dah dapat barangan baru, okey, yang kita masih belum review, sebenarnya barang-barangan tersebut kita akan review pada masa hadapan. Okey, kerana apa kita masih tak buat review? Kerana kita masih tak mempunyai masa yang mencukupi. Jadi, kita akan buat satu review khas tentang barangan-barangan tersebut. Daripada brand daripada Apido, brand daripada BRT, brand daripada semualah. Dan juga brand daripada King Drag yang sekarang ni sangat-sangat menjadi fenomena kepada sukan pemotoran. Yes, tuan-tuan dan puan-puan, saksikan dan tunggu video daripada kami. Tuan-tuan dan puan-puan juga boleh ke Shopee saya, shopee.com.my/onefirdaus17, untuk melihat banyak lagi listing tentang barangan motosikal yang kita buat di dalam Shopee tersebut. Jadi ia memudahkan tuan-tuan dan puan-puan nak memilih barang. Walau bagaimanapun, tak semua barang yang kita letakkan dalam Shopee. Jadi jika ada barangan-barangan tertentu khas untuk tuan-tuan dan puan-puan nak tahu apa yang kita ada, tuan-tuan dan puan-puan terus kontak saya. Kita akan bagi setting terbaiknya. Tuan-tuan dan puan-puan boleh terus follow di IG kami berdua. Satu, Slayer LOTD. Yang kedua, OneFirdaus17. Tengok sahajalah di ruangan description, lagi detail, lagi senang untuk tuan-tuan dan puan follow IG kami. Tuan-tuan dan puan-puan, terima kasih kerana menonton video ni. Kita jumpa lagi dalam video.
Sekian, terima kasih. Bye-bye, bosku.